Okay, so video ni kita akan bincang untuk the next type of data which is for group data. Okay. Alright, so yang ini adalah data terkumpul. Okay, so sebelum ni kita bincang uh, untuk, case okay, still about the height of the student. Okay, tadi 15. Okay, 15 tu mungkin uh, mudah lah eh, untuk untuk kita nak analisis secara raw data. Okey, tapi bila data kita tu jadi semakin besar macam contoh sini kita ada the height for uh, 100 student okay, in KMKT. Okay, ni contoh lah eh. Okey, kita ada 100 data ni. Ni semua adalah ketinggian pelajar lah. Okey, 100. Uh, so, kalau kita nak deal macam kita buat uh, secara ungroup dia akan susah lah. Okey, sebab data ni banyak. Okey, macam contoh kita nak cari kuartal takkan kita nak kira satu-satu. Kalau nak susun balik ni pun dia... Uh, tedious lah eh alright, so untuk case yang macam ni ok, uh, kita lebih elok kita jadikan dia dalam bentuk uh, group data yang okay, mana dalam group data ni kita akan buat dalam satu bentuk selang lah eh alright, so data ni apa kita nak cari adalah kita nak cari main median mode semua tu lah Nanti kita akan tengok kemudian first kita nak tukar dulu uh, daripada ungroup ni kepada kita nak jadi dia group data Okey, so nak tukar kepada group data First kali kita kena tentukan dia punya Kelas lah eh okay, Kita nak ambil selang tu macam mana Alright, So sini kalau kita tengok Kita punya kelas kita ni Ataupun dia punya data kita ni Paling kecil sekali adalah 140 Dan paling besar 179 ha, So mungkin kita boleh buat selang uh, 140 tu 149 ha, Ni semua yang dalam kategori 140 something lah Ha, kemudian 150 tu 159. Okey ataupun ha, tapi kalau nak sini dia macam banyak sikit. Ataupun kalau nak pecahkan serang tu 55 pun boleh. Okey kita nak buat 100 Uh, 40 sampai 144 dulu Kemudian sambung 145 sampai 149 Okey, uh, So ni depend lah Okay, kemudian kita akan just ambil je bilangan. Contohnya untuk 140 ni sampai 144. Tengok ada berapa banyak bilangan dia. Okay, yang masuk dalam kategori tu. So, 141, 2, 3, 4, 5. Okay, ha, ni semua yang dalam range ni 140 sampai 144 ada 5. so, kita buat table eh. Macam di sini. Okey, so sini saya dah letakkan. Uh, saya punya scale ni. Skin ha, scale ni ikut kamu lah. Nak, nak tukar boleh. Tapi biasanya kalau soalan ungroup ni memang dia, dia akan bagi table terus lah. Ha, cuma ni saya just nak demonstrate lah kepada kamu eh. Ha, macam mana nak tukar daripada ungroup kepada group data. So sini saya ambil selang dia tu adalah 5 unit lah. Okay. Ha, 140 sampai uh, 144. Boleh juga nak buat 140 sampai 149 pun boleh. Okay, kita pulang lah eh. Alright. So sini saya buat macam ni. Okey, so macam tadi kita dah tengok 140 sampai 144 ni ada 5 student. Okey, ada 5. Okey, kemudian kita tengok balik lah tadi data kita tadi. Kira balik 145 sampai 149 ni ada berapa orang student. Okey, 145 sampai 149. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ada 7. Ha, so, frekuensi dia ada 7. Okey

lebih mudah lah untuk, untuk deal Alright, so untuk data ni apa yang kita nak cari Dan Kita nak cari mean, mode, median First quartile, third quartile okay, 20th and 60th percentile Variance, standard deviation Pearson coefficient of skewness And then we want to comment about the distribution Alright, so first kita nak cari mean dulu Okay, mean Okay, so untuk mean kita kena tukar dulu Kita punya data ni okay, kepada uh, bentuk satu lagi bentuk eh. Okay, kita kena tukar jadi kelas boundary. Okay, sebab kat sini kita punya kelas uh, kita ni ataupun kita punya height ni ya uh, bentuk macam ni terpanggil sebagai kelas limit. Okay, dia bukan kelas boundary. Okay, macam ni kita nak tahu dia kelas limit ke kelas boundary. Okay, kelas limit ni dia punya hujung-hujung uh, ni dia tak sama eh. Ha, dia sini 144, sini 145. Okey, sini 149, sini 150. Ah ha, kelas boundary ni dia mesti sama. Kalau sini 144, sini pun start balik dengan 144. Ha, so kita boleh tukar daripada kelas limit ni kita akan tukar jadi kepada kelas uh, boundary. Okey, cara dia adalah Okey yang sebelah sini semuanya kita akan tolak dengan 0.5 dan yang sebelah kanan ni semuanya kita akan tambah dengan 0.5 ok so bila kita buat macam tu dia akan jadi macam ni eh ok so first tadi kita ada 140 tu so kita akan tolak dengan 0.5 so dia akan jadi 139.5 Okay, dan yang sebelah kanan tadi dia 144 yang itu kena tambah dengan 0.5 so jadi 144.5 ok yang bawah dia tadi tu 145 so kena tolak dengan 0.5 dia akan jadi 145 sorry 144.5 ok dan yang sebelah kanan dia tu kita kena tambah 0.5 dia jadi 149.5 ha, so kalau kita tengok sini Ha dekat nilai yang ini dia dah sama eh. Ha 1445 sini pun 1445. Ha so ni dia dia jadi kelas boundary. Okey, so bila kamu dapat data kalau dia still dalam bentuk kelas limit kena tukar dulu lah jadi kelas boundary. Okey, so sini a uh, terlengkapkan je. Okey jadi 149.5 sampai ha uh, 54.5 Dan seterusnya lah Okay So sini saya dah lengkapkan Okay So dia akan jadi macam ni lah eh Okay kemudian untuk Cari mean kita kena ada midpoint eh Midpoint ni adalah Kita ambil uh, Yang ni kita panggil sebagai Lower class boundary Okay yang ini adalah kita panggil sebagai Upper class boundary Okay, so cara nak kira midpoint ni adalah kita ambil uh, lower class boundary tambah dengan upper class boundary bahagi dengan 2. So, dia akan jadi midpoint. So, macam yang pertama ni dia 139.5 plus 144.5 bahagi dengan 2. Ha, uh, so, dia berkira dia sama dengan untuk yang pertama tu adalah 100. 142. Okay. Ha, dan bolehlah lah sambung yang ni Dia akan jadi 1, 4, 7 Kemudian kamu akan nampak lah Dia macam ada pattern eh okay, Dan seterusnya lah okay, Frekuensi adalah bilangan student okay, Kita ada 5, 7, 7 11 23 19 28 Okey, so untuk cari mean kita kena ada fx yang mana fx ni adalah hasil darab f dengan x. Ah ha, so dia akan jadi fx. Okey, dan f besar ni adalah cumulative frequency. Okey, uh, cumulative frequency ni dia just tambah jelah. lah. Ha, ni apa? kekerapan kan, kot macam mana nak kira. Okey, first salin je balik. Okey, the second tu adalah uh, frekuensi sebelum campur dengan frekuensi dia lah which is 5 plus 7 which is 12 uh, lepas tu nak dapat next kumulatif tambah lagi 7 jadi 19 uh, ok 19 plus 11 jadi 13 kan dan seterusnya lah ok so sini saya dah siapkan ok table yang yang, yang lengkap ok saya dah tukar jadi kepada class boundary Okay, saya juga dah kira nilai X dia which is the midpoint. Okay, ini dia punya frequency. Saya so, dah total up dah. The frequency. Okay, the summation of F ataupun ni sama juga dengan N lah. Okay, N dia 100. Okay, dia cumulative. Uh, ha, cumulative ni last kali dia mesti sama dengan N eh which is 100. Ha, dan ini adalah Fx. So, Fx ni adalah hasil darab yang inilah okey macam yang pertama ni 710 ni is from the 142 times 5 so akan dapat uh, 170 okey dan akan melengkapkanlah okey semua table ni alright so untuk cari mean okey formula mean untuk un, uh, untuk group data okey dia adalah summation of fx divided by summation of F ataupun setengah guna summation of fx divided by n Okay, sama lah tu Okay, so ambil je nilai tu uh, so summation of fx is 162.1 uh, 16285 divided by 100 okey so ini kalau kita bahagi dia sama dengan 162.85 okey sentimeter lah ni okey so ni adalah dia punya mean Alright, so ha, tu cara nak cari min Okay, dia kena ada summation of fx ni Okay, so kalau exam ya, Sebab yang ni dia tak masuk exam, dia masuk assignment je ha, So, dalam assignment, perlukah table ni? Um, table sebenarnya tak perlu Tapi, better ada table lah Supaya kamu mudah nak rujuk lah Kalau tersilap, mungkin waktu kira tu mungkin dia silap sikit Okay, tapi kalau ada table tu Boleh lah, mudah kita nak bagi markah kat table Okay, tapi yang penting dia kena ada ni lah Summation ni sebenarnya Okay ha, Tapi suggestionnya kena ada table lah Okay pastikan ada table ni Alright so Kita settle yang pertama which is main Okay yang kedua adalah kita nak cari mode Okay untuk mode kita kena guna dia punya kumulatif eh ha, Kita akan guna kumulatif Eh, mode ha, Mode tak perlu kumulatif Okay uh, akumulatif dan dia untuk median, kuartal dan juga persentai perlukan akumulatif uh, yang ini kita just perlukan dia punya mid uh, midpoint je lah midpoint dan juga kelas boundary sorry, uh, kita dia punya frekuensi dan juga kelas uh, boundary ok, so formula untuk mode, untuk group data ok, dia adalah L Okay, LM plus okay, D1 over d1 plus d2 okay, times c. Okay, so formula dia bagi eh. Cumanya dia tak bagi tahulah apa yang dia maksudkan dengan d1, d2 ni yang ni kena faham sendiri. Okay, so L1 ni adalah, L ni adalah lower class boundary for the class mode. Okay, jadi first kali sebelum kita nak cari mode ni, kita kena tahu dulu class mode tu di mana. Okey, kelas mod ni adalah kelas yang the highest frequency. Okey, so kita tengok lah frequency kita ni yang paling besar sekali adalah 23 ni lah. so, ni adalah kita punya kelas mod. Okey, ha, ni kelas mod. Ok, so kita akan refer kat sini je kita punya kelas mod. Okay, so L tu adalah the lowest class boundary Okay, lower class boundary for the class mode uh, So, untuk case yang ni uh, Lower class boundary dia yang inilah. Uh, ni lah Ni 1 Jadi 159.5 uh, ni dia punya L tu Okay uh, Kemudian D1, D2 tu apa? Okay, D1, D2 tu formula dia adalah Okay, D1 ni adalah frekuensi kelas mod tolak frekuensi kelas sebelum. Okay. Yang mana kelas mod punya frekuensi tu adalah uh, yang inilah eh. Okay, uh, yang ini. Uh, uh, ni frekuensi kelas mod. Okay. Dan frekuensi kelas sebelum yang ini, 11 ni ha, ni F M minus 1 tu ok ha, so D1 tu adalah frekuensi kelas mode which is 23 minus frekuensi kelas sebelum dia which is 11 ha, so ni kalau kita kira dia sama dengan 12 ok tu untuk D1 ok D2 pula adalah ok frekuensi kelas mode minus frekuensi kelas selepas ha, dia senang je dia frekuensi kelas mode tolak sebelum selepas. Okey, so kalau se frequency kelas mod tadi adalah 23. Okey, kelas selepas dia adalah yang ini. Okey, ha uh, ni kelas selepas dia. Okey, which is a uh, 19. Uh, so dia 23 minus 19 which is equals to 4. Alright, so dia tahu dah L dia apa. Okay, D1, D2. Satu lagi adalah C. C ni adalah uh, uh, class size. Okay, class size ni kita kena ambil daripada uh, class boundary eh. Okay, uh, class size ni adalah upper class boundary tolak lower class boundary. Uh, so, sini kita ambil 159.5 minus 1, uh, sorry terbalik pula. Okey, situ bawah lah eh. Okey, C is upper class boundary tolak dengan lower class boundary. So, upper class boundary dia adalah 164.5 minus dengan lower class boundary dia adalah 159.5. Uh, so, ni sama dengan 5. Okey, uh, so kena ambil upper minus lower class boundary. Okey, uh, so saya nak tunjuk sikit. Okey, kalau kamu guna still guna class limit. Okey, macam contohlah kamu tak tukar. Masih guna yang ini juga. Okey. Uh, so kalau kamu let's say lah kamu tak tahu. Okey, bila kamu nak kira class size, contohlah ambil pada sini. Uh, kalau kamu guna yang ini, okey, uh, 164 160. Ini dia akan jadi 4. Okay. Ha, dia tak sama eh, kalau guna class boundary dengan class limit. Ha, biasanya dia akan kurang satu. Okay, jadi pastikan kita guna class boundary je lah. Ha, sebab takutnya nanti kamu salah masa nak kira kelas uh, kelas size tu. Okay, C tu eh. Okay, so semua nilai tu dia dah ada. So masukkan je lah. So mod dia adalah okay, LM which is Uh, 159.5 k plus k d1 is 12 over d1 juga which is 12 plus d2 plus 4 times c which is 5 so ni tekan je calculator so kau akan dapat mode dia sama dengan 163.25 Okay, sentimeter lah for the mode of the data. Uh, so untuk group data uh, Dia cara nak kira mode Pakai formula ni eh Alright So next is median Okay so median Kuatan dan juga percentage Sebenarnya cara dia lebih kurang sama je Okay so sebelum kita nak guna formula Median tu Itu, -itu ni and uh, 1 over 2 N minus FK Minus 1 over f Okay Time C ni ha, Sebelum kita nak nak gunakan formula ni First kali kita kena cari dulu Median ni dia duduk kelas mana eh Okay kita kena cari kelas median dulu Okay so cara nak cari kelas median Lebih kurang macam uh, ungroup juga Cara dia kita akan ambil 1 over 2 times N Okay ha, So sini 1 over 2 times N Which is 100 So sini sama dengan 50. Okay, so untuk median kuatan dan persentan ni kita perlukan dia punya kumulatif lah sebab kita nak kena kenal pasti kedudukan ni. Okay, so macam mana nak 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 tahu dia punya kelas tu di mana, kita kena tengok dia punya kumulatif. Okay, so kalau kita tengok sini, ha, tak ada 50 tu. Ha, tapi kita kena tahu apa yang dimaksud dengan kumulatif ni eh. Alright, so yang first ni, 5 ni, maksudnya kat dalam kelas ni, dia ada 5 lah. Okay, dia ada daripada number 1 sampai number 5 1 uh, sampai 5 dekat sini Besarkan sikit 1 okay, sampai 5 dekat sini Okay so Untuk the next class ni walaupun dia 12 uh, Dia adalah daripada Nombor 6 sampai nombor 12 uh, So untuk third class ni dia adalah 13 sampai uh, 19 okay. uh, So 50 tu ada di mana 50 tu ada di sini, di sini lah sebab yang ni adalah From Uh, 20 to 30 So, sini dia start dengan 31 sampai Okay, kita tak pernah nampak tu Okay, kat sini dia start dengan 31 sampai Last kali dalam ni ada 53 uh, So, 50 between ni lah Dalam ni, 50 Okay, so that's mean Kelas uh, median kita ada dekat sini Okay, uh, ni adalah kelas Median ha, So, kita akan tengok kelas ni je Okay Saya lihatkan This is kelas median Okay, so uh, Kita dah tahu kelas dia So, barulah kita boleh uh, Masukkan dalam Formula So, median Q2 Is LK Plus 1 uh, over 2 N minus f K minus 1 Over F K Time C Ok so LK ni adalah The lower class Boundary lah bagi class uh, Median tu Ha ni Ok so that's mean LK dia adalah 1 5 9 Point 5 Ok plus uh, 1 over 2 times N Which is 100 Ok Minus Okey, fk minus 1 ni adalah kumulatif frekuensi kelas belum. Okey, so sini. Yang ini adalah ini eh, kumulatif kelas belum kelas median tu. Okey, which is 30. Okey. Kemudian over fk ni adalah frekuensi kelas median tu sendiri. Okey, so sini bulatkanlah senang nampak sikit. Okey, which is 23. okay dan c tu adalah kelas size lah ha, ni taulah kan so, kelas size ni maksudnya apa class boundary tolak lower class boundary biasanya dia biasanya di uniform lah semua sama je which is 5 Okay, so ha, lepas tu tekan je calculator so kita akan dapat dia punya median sama dengan 1 6 cm for the median Alright, so ha, tu cara untuk cari median Dan sebenarnya untuk median, kuartal, persentai Cara dia lebih kurang sama je lah Alright, so dia tengok untuk cari kuartal pula Alright, so untuk Q1 Okay, lebih kurang macam tadi Untuk Q1 ni first kita kena tentukan dululah Kelas Q1 tu di mana Okay, so kelas Q1 dia adalah 1 over 4 times N which is 100. So, dia dekat 25. Okay, so 25 ada dekat sini lah sebab sini eh. Dia start dengan 13 sampai sorry, bukan kat situ. Sini. Ha, dekat sini eh sebab dia start daripada okay, 20 to 30 ni. Okay, so 25 kat sini lah. Ha, so, ni adalah kelas. Kelas Q1 ataupun kelas untuk first quartile. Ok. Uh, so, formula dia lebih kurang sama je. Beza dia adalah dekat. Ha, dia sama je boleh tengok eh. Beza dia dekat sini. Ha, sini 1 over 4. Kalau median tadi, situ 1 over 2. Ha, yang lain, lain ni sama je. 1 ha, one over 4 minus FK minus 1 over FK times C Okay ha, beza dia dekat sini Okay, kat sini kan dia darab dengan apa tu Okay, kalau Q1 dia darab dengan 1 over 4 Kalau median 1 over 2 Okay, kalau Q3 3 over 4 Okay, kalau percentile dia Number of percentile tu bahagi dengan 100 Okay, so Haa, dan Haa, so sini kita tahu lah ini, ini adalah kelas Q1 Okay, so LK adalah the lowest class boundary ni Okay ni lowest class boundary Kemudian FK-1 ni adalah cumulative kelas sebelum Okay dan FK ni adalah frequency kelas Kelas uh, Q1 tu sendiri lah Okay Uh, so boleh masuk je nilai ni so dia sama dengan 154.5 plus uh, 1 over 4 times n which is 100 minus 19 over 11 times c which is 5 ok so dia punya first kuartal dia adalah uh, 157 8.23 okay, So ni adalah untuk first quartile Okay third quartile pun sama je Okay Q3 so cari dulu kelas quartile tu di mana Kelas Q3 ni adalah 3 over 4 times 100 So dia 75 uh, So 75 ada dekat Sini lah Ini adalah kelas bagi Q3. Okay, so formula lebih kurang sama je okay, Untuk Q3 ni So dia LK plus Habis dia dekat sini Dia 3 over 4 times N Minus FK minus 1 Over FK times C ok, so dia punya lower class boundary dia yang inilah, uh, 159.5 okay, 169.5 plus 3 over 4 times 100 minus, ok, cumulative class sebelum dia okay, yang ini 72 ok, dan frekuensi kelas Q3 is 20 Okay, time C which is 5 ha, uh, So, dekat jawab kalkulator dia sama dengan 170.25 uh, cm Untuk Q3 ataupun the third kuatan Okay, uh, so yang ni dia simple je Kalau dah buat latihan tu biasanya tahu dah mana nak ambil nilai tu eh ok sama juga percentile dan juga uh, uh, percentile eh alright so P20 ok P20 sama dia 20 over 100 times 100 uh, so dia dekat ke 20 ok 20 kat sini uh, so ni adalah kelas uh, P20 Okey dan P60 Okay, dia 60 over 100 times 100 So, 60 uh, So, 60 ada dekat sini Okay, ni kelas P60 Okay uh, So, dah tahu kat mana kelas dia So, senang je lah kita nak cari P20 tu So, P20 is the lowest class boundary dia adalah 154.5 Okay, plus Uh, dia punya yang ini ha uh, beza dekat sini ha uh, kalau percentage sini 20 per uh, 100 okay times n which is 100 minus the cumulative class before is 19 over the, the frequency of the class p20 which is uh, 11 okay times c which is 5 okay so p20 is 1 uh, 54.95. Ha, sama lah untuk P60 pun. Okey P60 lower carbon boundary dia adalah 164.5 plus. Ah ha, so sini 60 over 100 times 100 minus cumulative kelas sebelum dia 53. Okey the frequency of class of P60 is 19 and the class size is 5. Ha, so, kalau kita kira dia sama dengan um, Okay, 1, Alright, so ni adalah untuk persentai So, sebenarnya untuk persentai, kuata dan juga media ni lebih, lebih kurang sama je lah Alright Okay, so ni adalah kita nak cari um, Variance dan juga standard deviation Okay, so variance and standard deviation kita kena ada satu lagi benda which is we need f x square. Okay, tadi nak cari mean kita dah ada lah f x. Ha, so nak dapatkan f x square ni kita just darab je balik f x kita ni. Okay, dengan x kali lagi. Ha, so dia akan jadi f x square. Ha, maksudnya kalau yang pertama ni, uh, maksudnya tak perlu lah nak buat kolom baru untuk x square pula. Kita just darab je... 170 ni dengan... Okay, 107... Uh, 710 ni dengan... Uh, 142 ni... Uh, so, kita akan dapat nilai kat sini... Okay, 100820... Okay... Uh, so, nak dapatkan... Fx2 ni just... Ambil Fx... Darab dengan... X sahaja... Okay... Uh, dah akan melengkapkan lah... And then, kita perlukan dia punya total eh... Total for fx square. Okay, so di sini. Alright, so formula untuk variance, okay, s 2 variance, okay, dia adalah summation of fx square minus summation of fx square over n over n minus 1. Okay, dia lebih kurang sama je lah macam uh, guru pun lebih kurang sama je. Okay, cuma jadi dia ni, dia boleh pakai fx square. Ha, benda masukkan je nilai. So fx square tu adalah 2660765 minus summation of fx is 16285 a okay, square okay, divide by 100 and then all is divide by 100 minus 1. Okey, kemudian tekan je calculator. So ni kamu akan dapat dia sama dengan 88. .41 Ok so dah ada variance Bolehlah cari standard deviation ya. Ok S Is square root of Variance Ok so dia sama dengan Square root of 88.41 Ataupun dia sama dengan 9.403 uh, Right, so ni adalah dia punya standard deviation. Okay, so untuk uh, ha, ni adalah dia punya measure of dispersion lah. Okay, variance dan juga standard deviation. Okay, so next adalah kita nak cari the Pearson coefficient of skewness. Okay, yang ni kita ada dua formula eh. Okay, sama ada nak guna mean minus median ataupun mean minus mode. Ha, Mana-mana pun boleh lah sebab untuk data ni kita ada dua-dua kan. Okay, ha, so saya dua-dua lah. Alright so kita dah cari tadi mean kita adalah 162.85, okay median 163.85 dan standard deviation kita 9.403. So masukkan jelah dalam formula ni so 3 times mean 162.85 minus 163.85 okay bahagi dengan standard deviation kita 9.403. Right so dia sama dengan Okay, negative 0.319. Okay. Uh, kalau nak guna satu lagi formula, dia guna mode eh. Okay, mean, mode dan juga standard deviation. So, masukkan jalan nilai tu 16285 minus 163.25 over 9.403. So, ni sama dengan uh, negative 0.0425 Okay, so dua-dua nilai ni okay, dia beza tapi yang penting dia adalah dia punya sign lah okey uh, sign dia adalah negatif uh, so kalau sign negatif okay, kalau kita nak comment dia punya distribution ni maksudnya dia adalah negatively okey skewed uh, senang je uh, Pearson coefficient ni uh, kalau kita dapat negatif nilai dia negatif maksudnya dia negatively skewed kalau dapat positif positively skewed ha kalau zero maksudnya uh, simetri okey ha so sini dia bukan strong negatively skewed lah ha, tapi sebab dia hampir dengan zero juga ha, so ada juga lain yang letak slightly uh, negatively skewed ataupun boleh a ada adalah negatively skewed ataupun uh, skewed to the left Maksudnya kalau data tu dia punya ekor tu dia panjang sebelah sebelah kiri lah, so dia negatively skewed. Okay, so itulah yang berkaitan dengan ungroup data. Eh sorry for group data.